Ya, kita akan melihat balik keadaan keselamatan di kawasan lalu lintas kawasan sekolah. Biasanya kita ada amaran-amaran yang cukup diletak di setiap kawasan-kawasan sekolah. Biasanya cukup. Di laluan sekolah ada penjaga keselamatan jalan raya sekolah yang kita ambil juga. Tapi saya amat kecewa kerana ada berlaku beberapa kemalangan yang melibatkan nyawa pelajar-pelajar semasa mereka masuk atau keluar sekolah. Kita akan melihat kembali bagaimana kita dapat mengetatkan lagi kawalan keselamatan di luar sekolah, termasuk cadangan membina bonggol di kawasan-kawasan lalu lintas masuk kawasan sekolah. Dan memang diwajibkan kawasan-kawasan depan kawasan sekolah lalu lintas kita akan letakkan laluan, kita tebalkan lagi garisan kuning supaya kenderaan dapat belahan kawasan sekolah. Kita bagi speed limit, kita kurangkan hampir 30 atau 40 km. Kita telah melakukan semua. Ini masih ada pemandu-pemandu yang tidak memberi serius langsung atas segala halangan ini. Saya amat kecewa dan saya harap pihak keselamatan atau JPG juga akan mengambil tindakan tegas terhadap mereka yang membawa kenderaan terlalu laju di kawasan sekolah. Ini tidak boleh diterima sama sekali. Saya kecewa sungguh, tapi seperti saya katakan tadi, kita akan melihat balik bagaimana kita dapat mengetatkan lagi kawasan laluan lalu lintas depan kawasan sekolah ini.